Kalau dulu orang suka bahan jadi ni katanya depa ni ialah jago kampung, menang sebab liga tempat lemah. Tapi sekarang ni aku rasa ramai yang kena tarik balik ayat tu. Sebab apa? Sebab JDT ni dah sinar-sinar dekat Asia. Empat game dalam AFC Champions League Elite dua menang, satu seri dan satu kalah. Dalam ACL Elite ni, mereka tak lawan tim cikai-cikai. Shanghai Shenhua dari China pun kena tiba. Dan yang paling menarik sekali ialah cara JDT ni bermain. Bukan sekadar nak menang, tapi sebenarnya mereka ni tengah tunjuk yang bola Malaysia ni boleh main dengan identiti sendiri. Confident, laju dan ada taktikal. Sekarang ni kalau kita tengok JDT ni Mereka ni duduk kat tempat kedua, Zon Timur dengan tujuh mata Cuma dua mata je di belakang pendahulu iaitu Visi Kobe dari Jepun Ni kira power lah sebab pasukan ni macam Jombok, Hyundai semua tu dah pernah menang ACL, Tapi JDT ni boleh bagi saingan lagi Kalau kita tengok balik perjalanan empat game JDT ni Kalah pun satu game je Two pun lawan dengan Buriram dekat away. Seri lawan dengan kelab dari Jepun iaitu Machida Zelvia. Dan dua kemenangan ke atas pasukan dari kelab China. Chengdu Rongcheng dan Shanghai Shenhua. JDT ni bukanlah setakat nak bertahan. Mereka ni main bola dengan DNA sendiri. Serangan dari tepi, ball position kemal dan pressing laju. Tapi bila sebut pasal game lawan Shanghai Shenhua hari tu, kita kena cakap pasal dua nama besar ni iaitu Jonada Silva dan Oscar Arribas. Game tu memang milik depo dua ni. Silva menjaringkan dua gol pada minit ke-48 dan 88. Arribas pula jadi mastermind dekat tengah, kawal tempo macam otak. Yang lagi best ialah dua-dua ni ialah kaki kidai tapi main sebelah kiri dan tengah. Hampa bayangkanlah betapa seramnya kalau depa pemain dua kidai ni combine. Lepas game tu depa dua-dua terus masuk dalam team of the round SA Elite .E. sama level dengan bintang Asia yang lain macam Salih Adausari, Yazan Al Arab dan beberapa nama lain. Maknanya bukan kita aja yang nampak depa ni power. Tapi orang-orang asal lain pun nampak Kredit yang harus kita berikan kepada ialah dekat Jisco Munos. Jurulatih yang datang dengan visi jelas. Kalau hampa perasan dulu JDT ni main banyak direct bola. Tapi sekarang ni dia pun lebih sabar dan lebih teknikal. Jisco ubah JDT ni jadi pasukan yang bukan saja ada power individu. Tapi ada struktur teknikal yang mantap. Main dari bawah, kontrol bola, cari ruang dan bila pulang tu datang, terus score. Kalau kita terobek sikit, perjalanan jeriti ni ni memang macam filem. Daripada zaman main dekat Lakin, stadium tu kecil je. Sampai sekarang ni main dekat stadium Sultan Ibrahim, antara stadium paling moden di Asia. Fasiliti ni ialah world class. Pengurusan pun kelas pertama. Bila infrastruktur mantap, training bagus, player import berkualiti dan hasilnya macam inilah yang kita akan nampak. Bukan setakat menang Liga Super 10 tahun berturut-turut. Tapi dah conquer ni Asia Tenggara Dan kini pula mereka cuba nak ke Asia yang lebih tinggi Bila Opta Power Ranking keluarkan minggu lepas JRT dinobatkan kelab nombor 1 Asia Tenggara dan ketujuh terbaik Asia Dan atas JDT tu semuanya kelab daripada Jepun, Korea dan Arab Yang bawah banyak yang pernah juara SL tapi JDT dah potong. Untuk next game ni, JDT akan turun menentang Melbourne City pada 25 November ni dekat Australia. Game ni adalah game yang penting sekali sebab ni adalah penentu sama ada JDT ni boleh kekal di kelompok atas ataupun tidak. Kalau menang, memang boleh kata ni JDT ni adalah antara kelab elite Asia musim ni. Tapi kalau seri pun okey, tapi JDT ni mesti kena kekalkan momentum. Sebab sekarang ni semua mata tengah pandang Malaysia Bukan sebab drama Tapi sebab bola sepak kita ni tengah naik So kesimpulannya JDT ni dah ubah naratif bola sepak Malaysia Dulu orang boleh gelak Tapi lah orang dah buka mata sikit Dengan prestasi macam ni Dengan pemain import berkualiti Dan bakat tempatan makin matang Tak mustahil kalau satu hari nanti JDT ni bukan sekadar kuasai Asia Tenggara tapi angkat nama Malaysia ni kepentarannya dan yang paling penting ialah konsisten profesional dan jangan pernah selesa aku baru je semangat nak tengok game Malaysia lawan Japan minggu depan tapi tiba-tiba mai satu lagi berita yang mengejutkan iaitu berkaitan dengan pemain naturalisasi Malaysia iaitu Jordan Mitra Jordan Mitra dikatakan tidak berada dalam kecergasan terbaik ini bukan setakat tak fit yang biasa. Ini sampai melibatkan isu kesihatan yang berat. Menurut Dr. Craig Duncan, pengarah prestasi tinggi skuad kebangsaan, semua benda ni mula dikesan beberapa hari lepas. Asalnya minta ni cuma sesama, benda kecil je. Tapi bila dah buat rutin harian, test kecergasan, measurement, data performance, semua tu semua dah buat. Data minta ni gagal capai standard pemain profesional. Macam mana benda ni daripada sesama Boleh jadi sampai macam ni Sinilah point dia Dalam bola sepak moden, Body player ni tak boleh sorok apa-apa GPS Heart rate Recovery score Sleep pattern Semua tu dalam tracking Jadi bila data minta ni Tunjuk bacaan pelik Kadar dan tak normal recovery slow, stamina drop drastic, badan tak mampu buat kerja high intensity. Itu sebenarnya dah bagi hina dah. Tak boleh ambil risiko untuk masuk game kelekkan Piala Asia. Sebab game tu bukannya biasa-biasa dan risiko pemain collapse di padang memang real. Apa yang lebih mengejutkan, difahamkan Mintah ni mungkin ada masalah kronik melibatkan thyroid ataupun jantung. Dan ini adalah benda yang sangat serius. Bukan kecederaan otot yang boleh rehat seminggu dua. Ini isu organ utama yang kawal metabolic rate tenaga badan dan speed of recovery semua benda ni penting untuk atlet masalah thyroid ni boleh buat badan kita jadi cepat letih degupan jantung tak stabil mood swing muscle weakness dan stamina hilang masalah jantung pula tak payah cerita lah semua orang tahu risiko dia macam mana kalau salah tekan je boleh bawa mood tapi yang penting ialah doktor dan ni tak buat pengesahan penuh sebab privasi medika ni memang tak boleh didahkan sembarangan ramai fan tanya kalau betul kritikal kenapa tak umum je sebabnya ialah dalam dunia sukan profesional ni data kesihatan pemain ni adalah data peribadi private medical data tak boleh semang lepas macam gosip hati kalau salah dedah je boleh kena tindakan undang-undang dan boleh jejaskan karier pemain tu sendiri So Dr. Duncan ni buatlah benda betul Bagi tahu apa yang boleh dan yang tak boleh So kesannya ialah Mintah ni mungkin kemungkinan besar Tak boleh diturunkan lawan Nepal Kita kehilangan seorang striker yang agresif Kuat badan dan pandai buat larian dalam box Ini bukanlah sekadar kehilangan seorang pemain Tapi hilang profil striker yang kita memang perlukan Kita memang kena adjust Mungkin main tanpa target main mungkin tukar style pressing dan mungkin kena harapkan winger buat kerja lebih benda ni akan ubah gameplay secara keseluruhan dan satu benda kena ingat yang minta ni dah bagi banyak kepada bola sepak Malaysia daripada liga sampai ke tahap kebangsaan dan sekarang ni bila badan dia dah bagi signal merah kita kena letak bola nombor 2 Kesihatan dia nombor satu Tak siapa nak tengok player collab di padang dan sebelum ni kita memang dah tengok banyak dah pemain collab dekat Padang Dan kita tak nak benda tu ulang Minta perlukan masa dan dia perlu kawalatan serta perlukan ruang untuk pulih So isu Jordan minta ni bukan drama besar Bukan cerita final drop sebab malah training Ini ialah isu kesihatan yang mungkin serius Dan langkah paling bijak ialah doktor dah detect awal benda ni Coaching staff dah ambil tindakan dan kita sebagai fan kena bagi dia support Aku harapkan minta ni cepat pulih Dan kalau rezeki kita tengok dia kembali pakai jersey kemasan